Pemakaian pendakap gigi, braces, bertujuan untuk rawatan masalah gigi. Pendakap gigi boleh menyebabkan makanan mudah melekat pada gigi. Gusi akan mudah berdarah dan gigi anda akan rosak sekiranya penjagaan kebersihan mulut tidak diberi lebih perhatian. Bagi membersihkan mulut dan gigi untuk yang memakai pendakap gigi ialah pegang brus gigi dalam keadaan yang lurus. Berus di bahagian luar gigi terlebih dahulu. Posisikan berus gigi pada sudut 45 darjah untuk memberus di antara gigi dan pendakap gigi anda. Berus gigi anda secara lembut dan perlahan di bahagian atas dan bawah pendakap gigi. Seterusnya, pegang berus gigi secara mendata dan beruskan keluar dan ke dalam untuk permukaan mengunyah. Gunakan teknik yang sama untuk permukaan dalam gigi yang lain. Gunalah berus gigi interdental untuk memberus di celah-celah pendakap gigi anda. Floss dengan hujung yang keras. Dan berkumur dengan bahan kumuran yang disyorkan. Beruslah gigi anda sekurang-kurangnya 2 kali sehari atau sebaik-baiknya setiap kali selepas anda makan.